Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai. Dalam video kali ini saya nak tunjuk kepada anda macam mana kita nak install, nak tanam tracking pixel dalam website kita. So untuk masuk tracking pixel, of course anda kena ada website sendiri, dan dalam tutorial ni saya akan tunjukkan kepada anda cara nak tanam pixel dekat website yang guna Wordpress. Platform-platform lain saya tak tunjuk lah sebab Wordpress ni macam CMS yang paling popular lah bila nak buat website kan, dan dia mesra newbies. Jadi saya akan tunjuk cara tanam pixel dekat website yang guna CMS Wordpress je hari ni. Jadi buka kepada account ads manager anda. Macam saya guna business manager. Okay. Kalau anda tak guna business manager, masuk je ads manager anda macam biasa. Okay. So kalau anda ada banyak account ads, pilih account ads mana yang anda nak tanam pixel tu. Katakan macam saya ada banyak account, saya akan pilih account saya. Satu kelebihan bila kita guna business manager ni, kita boleh ada banyak account ads. Kalau katalah satu kena flag, kita boleh buat satu lagi account ads baru. Dia memang macam tu kelebihan business manager. Okay, sebab saya ada banyak account ads dalam business manager saya. Okay. Kemudian bila anda dah masuk, katakanlah ni paparan ads manager anda, dah masuk account anda. So tekan kat atas ni, penjuru ni nampak tak? Penjuru kiri ni ada ads manager, tekan. Pergi ke all tools dan bawah measure and reports, ada bawah event manager ni ada pixels. Masuk pixels. Kita tunggu loading kejap. Okay, so ini adalah paparan bila anda dah masuk pixels lah kan. So anda tekan details kat sini, details. Bila macam ni, okay, ini kalau anda ada pixel lah, kalau tak ada dia akan jadi kosong. Ini menunjukkan berapa kali pixel tu trigger. Ini macam graf lah. Saya ada banyak event, yang ni topik yang lebih mendalam lah. Apa tu event? Saya just tunjuk cara nak tanam pixel je dalam video ni. Kalau anda nak belajar lebih mendalam, saya cadangkan anda join workshop Facebook Marketing Revolution yang dianjurkan oleh Fida Azizi. Kat bawah, kalau perasan kat dalam blog post ni, bawah ni ada link. Boleh tekan link tu untuk tengok details kelas dan join kelas hujung bulan 8 ni. Kalau anda tengok video ni dalam YouTube, buka description video saya, ada link saya sharekan. Video tentang link untuk join kelas Fida Azizi. Dia akan share lebih mendalam lagi tentang pixels dan retargeting. Okay, so tekan button setup ni. Okay, pilih option kedua, manually install the code yourself. Kalau anda bila anda tekan tu akan anda nampak codes ni. Okay, yang nombor satu ni dia cerita je kat mana nak letak pixel code ni, tapi tu kita skip sebab saya akan tunjuk terus. So anda pergi ke bahagian 2 ni, copy the entire pixel code ni. Okay, tekan. So bila tekan dia akan copy. Tak payah, okay, automatic dia copy dah. So tutup. Pergi ke website anda. Macam saya pergi ke website saya, daniarif.com.my. Saya masuk dalam Wordpress admin saya. So saya pergi dekat settings. Sebelum tu anda kena install plugin dulu. Plugin yang saya guna adalah header and footer. Ni plugin yang saya guna. Cara nak install plugin saya tak share lah sebab ni bukan video tentang WordPress. Anda boleh dapatkan video panduan WordPress daripada Fida Azizi kalau nak belajar cara nak buat WordPress. Tapi kalau anda biasa WordPress, saya pasti anda tahu dekat mana nak install plugin. So install plugin header and footer. Masuk header and footer. Dekat sini, okay, macam saya memang dah tanam pixel. Kata kalau anda tak pernah tanam, dia akan kosong macam ni. So apa anda perlu buat adalah, tadi anda ada copy, dekat sini, paste je. Okay, jelas tak? Make sure anda paste dekat ni, head. Okay, sebenarnya ada cara yang lebih mudah, tak payah copy paste pixel code pun. Anda boleh guna ni, masuk pixel ID je. Tapi itu guna plugin pixel helper, saya tak share dalam video ni. Dalam workshop Facebook Marketing Revolution yang dianjurkan oleh Fida Aziz, dia akan share lagi lebih dalam tentang ni. Yang tu lebih mudah. Kalau anda tak nak belajar tu pun tak ada masalah. Guna je teknik ni, cuma dia rumit sikit lah. Kalau nak guna pixel apa tu dia lebih mudah. Okay, so bila anda dah buat pixel,
dah paste kod ni, make sure anda save lah. Tak save memang dia tak ni lah. Okay, so tekan button save. So klik save. Bila anda klik save, dia akan ada lah pixel tu. Cara anda nak sahkan website tu berjaya ditanam dengan pixel atau tak, anda guna Google Chrome. Pergi masuk ke website anda. Contoh katakanlah website saya, lain.com.my. Saya masuk di mana-mana Oh, saya lupa install Pixel Helper. Ni PC ni saya tak pernah guna. Okay. Kalau anda tak ada Pixel Helper, anda boleh install Pixel Helper. Saya lupa nama extension tu. So, saya search, biasanya saya akan search kat Google. Saya akan lupa. Sebab saya dah lama tak install. Saya guna desktop lain sebenarnya kat rumah. Ni laptop kerja. Okay. So install Facebook Pixel Helper. So tekan je kat sini, add to Chrome. Nanti dia akan ada kat Chrome. Untuk guna Pixel Helper ni, anda mesti guna Google Chrome. Tak boleh guna browser lain Dan dia kena guna desktop. Okay, bila anda dah install Pixel Helper, dekat sini ada satu nampak ni, ditulis Facebook Pixel Helper. Buka website anda. Nampak tak? Kalau dia Pixel Helper ni menyala, tadi kan dia macam color grey, ni dah color ni dah dia ada nombor 4. Maksudnya dalam ni ada 4 pixel. Nampak tak? Okey, maksudnya kalau Pixel Helper ni detect ada pixel dalam ni, anda berjaya tanam pixel. Kalau dia tak ada ni, dia tak keluar color biru, dia tak keluar nombor, dia keluar color kelabu macam tadi, maksudnya pixel anda tak berjaya ditanam. Anda kena troubleshoot lah, tengok kenapa tak berjaya. Okay, anda kena cubalah tengok. Tapi biasanya jadi. Kalau ikut tutorial saya ni sebiji-sebiji, insyaAllah jadilah. So itu saja untuk kali ini. Untuk belajar lebih lanjut tentang retargeting, pixel sebagainya, itu teknik-teknik Facebook Ads yang advance, saya sarankan anda join workshop Facebook Marketing Revolution yang dianjurkan oleh Firdaus Azizi. Kita jumpa dalam video akan datang. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye.